Sean. Okey, dah projek kita gagal. Jadi keuntungan kita pun tak ada. Lepas duit kami, lagu mana? Kau kata dah masa ni. Projek kita gagal. Jadi kau nak kata apa lagi, dia memang? Dia mau kena peher lah. Dia mau nyanyi, awak nyanyi kau eh. Hak dia mau nyanyi kau tu lagu mana? Dengar tak? Tak. Okey, mana? Demo ni nampak macam tak puas hati lagi. Nampak kanjak? Mana macam tak puas hati? Mana macam tak puas hati? Okey. Demo ni macam nampak tak puas hati lagi ni. Boleh tak? Ikhlas. Kenal? Kenal kan ni? Mana? Kenal. Timberling and action.